Saya melihat apa yang berlaku ketika istiadat pengkebumian Tun Abdullah Ahmad Badawi semalam penuh dengan kepelbagaian cerita. Main story-nya di mana-mana orang memperkatakan kemuliaan hati Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Dimulakan dengan kesudian Datuk Seri Anwar membenarkan jenazah Allahyarham Tun Abdullah Badawi dikebumikan di Makan Pahlawan di Masjid Negara. Kedua, Khairi Jamaluddin Menantu Pak Lah menzahirkan ucapan terima kasih kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim atas kemuliaan yang ditunjukkan terhadap bapa mertuanya, Allah Tun Abdullah Ahmad Badawi. Khairi turut menghargai penghormatan yang diberikan Anwar dan Kerajaan Perpaduan kepada Pak Lah dengan mengizinkan satu istiadat pengebumian yang teristimewa. Katanya, Terima kasih, Sir, atas beberapa nukilan ikhlas yang dikarya bagi mengingati sahabat lama. Kami sekeluarga turut tersentuh dengan kemuliaan kata-kata yang disampaikan Anwar terhadap ayahanda paklah. Seterusnya kemuliaan hati Anwar Ibrahim membenarkan Datuk Seri Najib yang berada di dalam penjara untuk menziarahi jenazah Tun Abdullah. Umum tahu ketika Anwar dipenjarakan, Najib tidak membenarkan Anwar untuk menziarahi jenazah Tuan Guru Ni Aziz. Jelas Anwar menunjukkan kepribadian mulia iaitu tanpa menyimpan perasaan dendam. Ketiga, Muhyiddin Yassin dan Azmin Ali tentulah terkejut apabila kesudian Anwar Ibrahim bertemu mereka bersalaman dengan penuh kemesraan. Azmin Ali terharu bertemu dengan Anwar Ibrahim yang ditinggalkannya enam tahun lalu. Menjelang solat zuhur, saya menyambut salam daripada Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Lama kami tidak bertemu. Kami dipertemukan hari ini di dalam Masjid Negara pada bulan Syawal. Moga Allah Subhanahu Wa Taala memberkati kita semua katanya dalam satu kenyataan di Facebook. Keempat, walaupun beberapa jam selepas itu Anwar Ibrahim akan menyambut Presiden China Xi Jinping, tetapi beliau tetap bersama hingga jenazah dikebumikan. Itulah Anwar Ibrahim, insan yang dikenali pemaaf tahap dewa. Dia tidak meletakkan dendam peribadi, tetapi apa yang diperjuangkan hanya untuk kepentingan rakyat. Kamu pukul aku setengah mati, aku maafkan. Kamu heret aku, campak ke penjara, aku maafkan. Kamu aibkan aku, hina aku, jijikkan aku setiap hari, aku maafkan. Tapi kamu curi harta rakyat, aku cari kamu sama dapat supaya kembali kepada rakyat. Tapi pada saat rakyat Malaysia kesedihan, kenyataan Mahathir agak mengelirukan seolah-olah dia tidak terlibat dalam isu tersebut. Bila kita pesara, kita, besara, kita... ...pergi dengan mudah... ...dapat masalah... ...dan kita serah... ...kepada pengganti kita. Kalau amalan ini diteruskan... ...Isya Allah Malaysia akan jadi... ...negara yang aman. Sedangkan hakikatnya ketika hayat Pak Lah... ...buat pertama kalinya Allah Yara... ...menampakkan kemarahannya kepada umum. Kata Pak Lah... Allah tak pernah mengeluh arahan daripada orang ...yang tidak ada dalam parti lagi. Apa hak dia buat begitu sebenarnya dia cuba menimbulkan satu pergolakan, satu kemarahan dan kebencian. Apakah salah sangat orang, orang yang bekerja dengan saya? Apakah kalau mereka itu tidak bercakap, tidak menyuruh maka mereka itu mesti dianggap sebagai orang yang tidak baik? Siapa dia untuk membuat penentuan seperti itu? Akhir kata, sebagai manusia yang berfikiran waras, anda boleh menilai sendiri Pemimpin yang berhati mulia dengan pemimpin yang penuh dengan perasaan dendam. Saya akhiri dengan pertanyaan kembali kepada Mahathir. Contohilah Pak Lah bila berundur Pak Lah tidak campur tangan urusan negara. Itulah namanya pemimpin berjiwa besar. Sesuai dengan lirik lagu nyanyian Ramli Sarip untuk Pak Lah, aku cari bukan harta bertimbun-timbun untuk hidup kaya. Aku cari Bukan harta bertimbun-timbun untuk hidup kaya. Aku cari bukan wang berjuta-juta untuk hidup bergaya.